Atlet Muay Thai negara Muhammad Rifdin Mazdoh meraih pingat emas menerusi kemenangan knockout pada aksi final kategori 45kg di Pusat Konvensyen Subic. Atlet kelahiran Sarawak itu mempamerkan aksi menarik apabila menewaskan peserta Laos, Soliksey Singh Savat, menerusi keputusan knockout dalam pusingan kedua selepas mendahului 10-9 dalam pusingan pertama. Dengan kejayaan juara remaja dunia itu, skuad Muay Thai negara berjaya memenuhi sasaran satu emas yang ditetapkan sebelum ini. Dalam perkembangan lain, skuad itu turut membawa pulang satu pingat perak menerusi Zulhilmi Rosli yang tewas 27-30 kepada wakil Thailand Chitra Narweapon dalam acara final 48kg.